Olha aí, o vizinho, o Zuma, olha aqui. Vai. Hã? Não tá água não, vou ver o que está para tu. Ah, é? Tá azul. Essa não tá água do colorado. Tá azul, mas vai ali. Sim, doí. Júlia, não sei, Júlia, o bolinho é pesa. Hã? Se essa mensagem está com limpa, a bruta que está na quebra lá. Tá azul, na limpeza, a Nini zungue bate a tu. Se essa na quebra não é quebra. Ana jaga kerja. Hari pagi apa? Aman lipat. Hari ini sih cuma kerja apa? Suhudu mana lipi? Suhudu mana lipi? Orang mana lipi? Siapa boleh mana lipi siapa ni? Panin, ikan cari apa? Kulipi sana yang apa? Apa? Kita sini apa? Enak. Tak sah tak kau ni nunang kita apa? Ini okay sih nunang kita apa? Kau ni suruh mana balik je, nunang Malaysia nak kau je. Hah? Sebenarnya saya perlu kita sekali. Nana liru, aliru, aliraru aja ni. Kau ni nunang Malaysia apa? Ina syariah. Alafu. Syariah sih nunggu dunia orang ini sah sah ayende. Tasha nunang lipis apa kau ni? Ina syariah. Tujuh tu kau kaya, unah fikir itu awan lebih biji. Sebenarnya kau pilih. Alam unah lebih biji apa ni ni pesa? Orang semua. Syariah. Sawa, kau mana syariah? Syariah ni apa mana yang kenyau tu? Ni kenyau tu. Alam unah lebih biji apa ni? Unah syariah apa pas? Ibu syariah. Ya kulipi sya. Ya kulipi sya. Ni apa kulipi sya? Ubisan ni apa dia? Syariah ni aku lipis, suruh ni ambil. Suruh lipat kamu. Syariah ni aku lipis. Kuna paling na syariah. Apa yang kau na syariah ke? Kau ibu na lipis. Na lipis. Tuan aku lipis. Sao. Asal. Okay, na lipis. Sao. Sao, sao. Upelek itu ni orang Malaysia bro. Sao. Ibu di sini tu kau komputer sih di tengah ni. Kamu ni aku lipis ada. हाँ ये दिल्ली कम आने आप गुल्ली पीछा दिल्ली पर चली हुई लोग साव तो तापेले का कौन है निशरिया नहीं आको निश्चित वाचा कुछ दूधीशा बन उसी दूधीशे सुधूधीशे साव कम आने निशरिया नहीं आको तो उन्हें लिपीशा वाटु Siapa yang melipis cakap? Tadi kemarin orang melipis cakap. Kau melipis cakap ni? Kau melipis cakap. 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 Kau melipis Ata wewe ndio ulisema ulipe pesa. Wewe ni mara kadhaa nilikuuliza. Unasema andika kama gani zakuri zuite? Wewe kwa nini unasema leteni pesa? Ngojeni. Naasema ngoja. Acha, acha. Acha, twende.